<applause> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. علم الإنسان ما لم يعلم وأصلي وأسلم على هذا النبي الكريم حبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم آتنا أنفسنا تقوها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها أمين اللهم أمين أما بعد ikhwatul iman, ikhutu fid a'azakumullah wa wahibbukum fillah Alhamdulillah ikhwan kita sambung kelas kita bacaan At-Tibyan uh, Kalau mengikut muka surat yang kita lalui, kita sampai muka surat 92 huh? 96 96 Ah, 96 96. Oh. Ya sajalah saya nak tengoklah. <laughs> ah, <laughs> membaca al-Quran dari mushaf lebih afdal. Ya, ya. Kan? Ya. Ya. Hmm. Ya. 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 Ya faslun fil i fi idarati bil Quran. Kalau saya punya 89 Ah, ya. Apa, kita masuk uh, apa kita masuk qiraatul quran minal mushafi afdala minal al qiraati ala zahri al -qalbi. kalau yang arab itu tajuk dia 986 kalau saya punya ha ndak yang arab ni arab di bawah tajuk uh, uh, tajuk yang keenam uh, ada Adabu -Qira adabul qiraah adabul qiraah kita masuk faslun qiraatul qur'ani minal mushafi afdala min -qira al qiraati ala zahr al uh, ala zahr al qalbi ada 53 Lim قراءة القرآن من المصحف أفضل من قراءة على ظهر القلب لأن النظر في المصحف عبادة مطلوبة فتج فتجتمع القراءة والنظر هكذا قال له القاضي حسين من أصحابنا والإمام أبو حامد Al-Ghazali wa jama'atun min as-salafi. Uh, kita punya terjemahan uh, berada pada muka surat 96. Uh, kata Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala yaitu faslun fi qira'atul Qur'an min al-mushafi afdala min al-qira'ati ala zahril al qalbi iaitu membaca al-Quran daripada mushaf lebih afdal membaca al-Quran dengan menggunakan mushaf lebih afdal daripada membaca al-Quran sekadar mengandalkan hafalan iaitu kita baca ala zahril qalbi di belakang apa yang ada dalam hati kita tu Nawawi pada tajuk ini dia nak kata kita baca buka Quran, tengok mata kita tengok uh, Al Quran itu lebih afdal. Lain nazarah di Mushaf ibadat mazlubat. Dia kata kerana melihat Mushaf adalah ibadat yang dituntut. Kita tengok Mushaf Quran, Mushaf. Uh, nanti dalam dalam apa dalam kelas kita kedua Ha, tanya kepada ustaz kita kenapa dipanggil mushaf. Ha, minta dia terang sebab dia dia punya dia punya istilah ada di sana. Di pacik dia tanya Dia tak panggil mushaf-mushaf ni kan. Ha, apa dia mushaf? Ah ha, maksud mushaf ni apa dia? Ha, kita ter, kita terjemah dengan Quran lembaran-lembaran Quran tu mushaf kerana dia adalah satu ibadatun matlubatun satu ibadat yang sangat-sangat dituntut melihat Quran satu ibadat yang dituntut fatajtami'ul qiraatu wan nazar iaitu uh, sehingga selain daripada uh, apa sehingga selain membaca ia juga melihat ayat ayat yang tengah dibaca fatajtami'u qira'atu wan nazar dia menghimpunkan antara bacaan dan mata kita tengok tengok Quran kalau hafalan dia dia hafal lah mata kita tak tengok kan tapi kalau kita tengok maka berhimpullah antara qira'ah dan nazar hakaza <Sess> qala lahu al qadi husain min ashabina inilah kata dia yang telah dikatakan ini juga uh, demikianlah yang pernah dikatakan oleh qadi oleh qadi Hussein, ulama mazhab Syafi'i Imam Abu Hamid Al-Ghazali serta banyak kelompok daripada para salaf ini di antara apa di antara nama yang Imam Nawawi angkat dua nama ni mereka ini sangat memberi penekanan mesti ada masa baca Quran dalam bentuk tengok Quran. Walaupun kita ni seorang penghafal Al-Quran. Jadi hafalan tu bahagian lain. Itu hafalan. Tapi bahagian kita baca Quran seharian tengok itu mesti ada. Dalam mazhab Syafi'i dua nama ni diangkat kerana dua orang ini sangat menekankan iaitu Al-Qadi Husain dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. نبدأ أبو حميد محمد الغزالي. دي من كان كتب إمام نووي ونقل الغزالي في الإحياء أن كثيرين أن كثيرين من الأصحابة رضي الله عنه كانوا يَقْرَأُونَ من المصحف ويقرؤون أن يخرج يوم لا يَنْزُرُونَ fil mushaf Warawa ibn Abi Dawud al-qira'ah fi fi al-mushaf an kathir min as-salafi wa lam ara fihi khilafan Itu kata Imam Nawawi Kata dia Imam Ghazali menutur dalam Ihya bahawa banyak daripada sahabat radhiyallahu anhum yang membaca al-Quran dari mushaf dan mereka tidak suka jika satu hari tidak membaca dari mushaf. Kalau ada hari yang berlalu, mereka baca Quran tapi tak tengok wajah Quran, mereka tak seronok. Siapa ni? Imam Ghazali kata, itu adalah daripada tabiat para sahabat. Dan Ibnu Abi Daud meriwayatkan banyak dari salaf yang membaca Al-Quran daripada mushaf kata imam kata imam saya tidak melihat adanya perbezaan jika dikatakan hal itu berbeza-beza pada setiap individu kata dia fatu khutarul qiraatu fil mushafi liman stawa khushu'uhu wa tadabburuhu fi halata al qiraati minal mushafi wa an zahril qalbi Kata Imam, kata Imam Nawawi, dia kata membaca al-Quran daripada mushaf menjadi pilihan bagi orang yang biasa mencapai kekhusyukan dengan membaca Quran dari mushaf juga mengandalkan hafalannya. Kalau kita baca Quran dengan kita tengok Quran pun kita lebih khusyuk dan kita baca Quran dengan kita tengok Quran dia juga menguatkan kita punya kita punya hafalan wa tukhtaru al-qira'atu an zahri al-qalbi liman lam yakmul bi zalika khushu'uhu wa tadabburuhu wa yazidu ala wa tadabburihi Kata Imam, membaca Al-Quran dengan hanya mengandalkan hafalan menjadi pilihan bagi orang yang bisa mencapai kekhusyukan dan tadaburnya. Dengan hal itu, akan bertambah kekhosyokan dan tadaburnya jika ia membacanya dari Mus'haf. Ini adalah pendapat yang bagus, dia kata. Ini adalah pendapat yang bagus. Yaitu kalau satu orang itu dia boleh baca Quran uh, tanpa lihat Quran, dihapai. Dan itu menambahkan khusyuk dia dan tadabur dia kalau itu memang wujud dia kata dia kata hadza qaulan hasanan ini juga pendapatnya sangat baik anna kalam salafi fi'alhum mahmulun ala hadza at-tafsili kesimpulannya kata kesimpulannya perkataan dan perbuatan para salaf tersampaikan dengan adanya perincian itu bila salaf kata baca Quran tak tengok itu afdal tengok itu afdal daripada tak tengok ini kita kena lihat kepada dia mahmul kita kena apa mahmul apa panggil apa Melayu kita kena mengandaikan apa maksud dia sebab di sini ada dia punya tafsir dia punya apa tafsir rincian dia ada rincian dia jadi ikhwan babnya Nawawi buka pada kita kalau sebelum ni uh, kalau sebelum ni antum melihat Imam Nawawi buka bab tentang apa? Um, uh, membaca Quran apa itu? ah uh, dia buka bab baca Quran uh, tengok Quran dalam sembahyang. Sebelum ni kita baca kan. Dia bawa beberapa pandangan kan. Imam Abu Hanifah di antara orang yang menegaskan jangan dalam sembahyang jangan kita amalkan baca Quran buka. Sebab yang pertama kata Imam Abu Hanifah apa dia? Sebab kita banyak duduk apa? Ah bergerak. Kita tak selai-selai kan. Bagi orang yang sembahyang seorang-seorang dia nak baca banyak kan, dia nak kena selai. Ataupun dia nak kena duduk dekat dengan Quran. Dia kena buka asal lagi dia nak rokok, dia kena bergenjak ke belakang ataupun jenis uh, buka telefon kan ni tak ni lepas tu, tangan dia tak kena masuk dalam poket pula imam abu hanifah tak suka lah gitu sebab beradab kita dengan tuhan ni kena beradab bayang kita solat kita nampak tuhan bukan kata telefon benda apa bang kita tak pegang tu uh, masa ada dua satu hadis-hadis yang dikumpul berkenaan dengan bila kita takbir Allahu akbar tangan nak buat mana kita ada pandangan atas dada atas perut in between pusat dengan dada bawah bawah pusat bawah pusat ataupun lagi satu dia kata tutup pusat dan lagi satu dia kata irsal irsal ni lepas tangan kita takbir Allahu akbar lepas tangan kesemua riwayat itu dikumpul semua riwayat itu dikumpul Maka kita tak jumpa satu riwayat Yang sahih Yang jelas sahih dia Lepas takbir Allah Akbar takkan buat ta Ya himpun semua Yang mana sahih Kesemua yang tak sahih Cuma Di antara yang tak sahih ni Yang mana agak gagah sikit Daripada semua tak sahih ni Yang mana agak gagah sikit Gagah sikit semayang letak atas tutup pusat riwayat itu ditolak terus ditolak terus tutup pusat ditolak terus Sina Ali meriwayatkan bawah pusat itu dipegang dalam mazhab Abu Hanifah eh? Kan? Nawawi dalam majmuk dia kata riwayat ini dhaif tak dapat kita pegang tak boleh kalau dapat dipegang dia kata dia akan pegang riwayat itu tapi tak dapat dipegang maka riwayat antara bawah dada, dada dengan perut. Antara sadr wal batnun bay, bain, baynahuma, tengah-tengah. Itu dalam susunan itu, riwayat itu dikatakan macam menyenangkan hati. Tapi masih terkumpul dalam kepulan yang lemah, yang baik. Kemudian antara riwayat antara dada dengan di atas dada. Riwayat letak tangan di atas dada itu lebih menenangkan hati. Ateh dada sebab beberapa sahabat meriwayatkan demikian wa wa'il bin hujur meriwayatkan nabi letak atas dada so kita nak kena tanya doktor lah dada yang mana hak ni ke dada hak ni ke dada kalau kita tak di sini ni tak atas dada ke jadi kita tak tahu tanya doktor lah kalau doktor kata ni dada kita tak atas dada ha. Namun secara keseluruhannya kesemua itu adalah tidak sah. Tak sah. Cuma dia punya ranking tak sah itu yang berbeza. Letak di atas dada agak lebih menenangkan hati. Kemudian di bawah di bawah dada sikit antara dada dengan uh, perut. Ha nah, itu tak tengah ni. Ini yang dipegang oleh mazhab Syafi'i. Ni, ni kalau ni dada ini perut kan. Ha, nah, duduk In between Mungkin kat sini lah kot Yang bawah set ni Ni dada Ni dada Ni perut Dia in between Antara dada dengan perut Yang ni yang dia orang kata sengit sikit Riwayatnya sengit memang sengit tu eh. Riwayat tu pun dah sengit Tidak ada Tapi dipakailah Kita belajar kicap lama-lama dia sebut lah Riwayat Ha, riwayat, memang riwayat itu out nah. Dan dia bagi alasanlah supaya Setan tak Tak main di sebelah kiri kita ni Jantung kita kan Kita blok. Tapi tak apa Tapi ala halnya, Yang saya nak katakan tadi apa dia Kesemua riwayat itu Dia terkeluar daripada Yang sahih So bila kita nak amal riwayat ni Maka masa kita nak amal tu Dia ada satu kaedah diperkenalkan Pertama kita mengutamakan riwayat yang lebih taskunun nafsi. Apa dipanggil menenangkan hati kita, menenangkan hati. Kita tengok semua riwayat tu yang mana lebih tenang perbahasan dia. Perbahasan dia antara atas dada dengan in between dada dengan perut. Okey. So, riwayat yang ketiga dia jatuh kepada bawah pusat dan tutup pusat itu jatuh fil So ada tiga riwayat Kaedah yang, yang diperkenalkan pada kita Yang keduanya ialah Kerana kita solat ni kita berdiri di depan Tuhan ha, Saya nak kek tadi bila kita semayang ni kita banyak duk buka Masalah kan Kerana berdiri ni kita berdiri di depan Tuhan Nanti kita akan jumpa dalam Riyadu Salihin Nabi sebut bila kita solat jangan ada orang lalu tengah Kerana kita dengan Tuhan kalau kita nampak macam hadis uh, hadis ihsan itu beribadat pada Allah macam nampak Allah, kalau kita nampak Allah agak-agak kita tak akan benar akan ada yang menghalang kita melihat wajah Allah. So macam kita dok tengok ustaz lagu ni pun tiba-tiba ada halangan, kita pun dah dok jadi lagu tu. Eh, apa ni dok halang kau? Wahai bukan handsome tak mana macam dia macam pokok kali je ya, dok ada Hai, macam dia tak bantah pun. <laughs> Tengok macam dia nak bantah tak bantah je. Berhenti ya, Pak <laughs> <Kaya tak bantau. laughs> Jadi kaedah dia apa? Dalam kita nak ambil uh, riwayat yang tadi kata menenangkan hati dari si kedudukan dia juga diperkenalkan satu kaedah. Kaedah apa dia? Bila kita berdiri di depan Tuhan, kita berfi'il dengan fi'il yang menesabah tingkah laku seorang hamba yang bangsat. Kita ni bangsa depan Tuhan. Jadi berdiri macam mana yang paling sesuai? Kita tak kebiar. Macam ni kah, Nampak kata kita bangsa? Atau tangan kita ke bawah sikit ke? Ataupun tangan kita duduk bawah? Ha, bawah pusat. Kita duduk lagu tu kan Nampak kita ni selekeh? Ataupun kita irsal. Tak kebiar kita lepas turis tangan. Irsal kan? Dari segi kita mengenal pasti riwayat, kita ambil yang menenangkan hati. Kemudian yang mana lebih apa kita kata synchronize dengan kedudukan kita ni seorang yang hina. ha, hina depan Tuhan bila kata hamba berdiri depan Tuhan mana yang patut cara dia berdiri ha. kaedah tu diperkenalkan kenapa diperkenalkan kerana kesemua riwayat ini tidak ada satu yang sarih sahih jelas dan sahih pertama dia tak jelas kedua dia tak sahih So kita tidak tolak ke semua Pun tak ambil ke semua Tapi kita tapi Satu yang agak kuat Yang agak menenangkan hati sikit Riwayat yang kita letak atas Atas tangan, atas dada tu jelas Semua daif Tapi yang tu menenangkan Kedua Jatuh kepada Bawah sikit daripada dada Tapi tak ke Tak ke, tak ke pusat kan ha, Antara perut dengan dada Ketiga bawah bawah pusat keempat lepas, lepas irsal lepas jangan. yang kelima kata tutup pusat itu out terus itu kita jangan amal lah sebab dia memang out terus jadi dalam kita kita kata ah, saya rasa nak tak tangan hati dada nampak macam tenang hati tu kita kait sedikit dengan kaedah yang kedua bila kita letak tangan hati dada dia menampak ada kita ni seorang yang hina you know. you know. Kita kena duduk macam mana orang hina Kita tidak tunduk kepala terus Sampai terbongkok kita punya tengkok Tidak Tapi suasana tu kita macam Tak mau angkat kepala takut Dengan aizah Kebesaran dan kehebatan Rabbul Alamin Lepas tu kita salat Kita letak tangan kita sikit di bawah dada Kita cuba rasa Kita letak tangan kita di bawah Pusat Kita cuba rasa dan sekali-sekali kita salat, kita lepas. Kita cuba nak rasa. Imam Malik memberi pandangan untuk salat fardu, dia tak mau lepas. Lepas ni untuk sembahyang sunat, dia kata. Salat fardu, dia memilih letak di atas. Di atas dada. Jadi, Imam uh, Imam Ahmad bin Hanbal, dia tidak menerima riwayat atas dada. Dia kata riwayat itu tak sah. Eh? Yang jelasnya, di sini. Antara dada dengan apa uh, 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 kita ke pusat ni kan kita tak tengah-tengah itu dipilih oleh Imam Ahmad bin bin Hanbal artinya kedudukan maudhi' maudhi' yadak ni uh, di mana tempat tangan nak diletak itu menjadi khilaf para ulama sekali sekala kita sembahyang sunat kita cuba letak tangan kita di bawah di bawah pusat cuba nak rasa antara perbuatan itu dengan kekerdilan kita depan Tuhan dia kita rasa tak Maka ini kaedah-kaedah yang diperkenalkan Kenapa? Kerana tidak ada yang sahih dan Sarih Boleh hmm. pak cik? Macam Imam Malik hmm. Di Madinah kan Di Madinah tu Dari Nabi sampai ke Zaman dia Takkan berlainan pun Cara buat tangan Berlainan Sebab sahabat yang meriwayatkan tak jelas mereka tak bercakap soal letak tangan mereka bercakap soal uh, mereka tak bercakap soal tangan diletak di mana mereka bercakap soal letak tangan kanan di atas kiri itu sahih bukhari sama ada kita cekak lagu ni tangan kita atau kita begitu sahih atau kita begini kita takbir kan yang ni main macam ni ah ha, macam peluk ah ha. Ada, riwayat ni ada. Tetapi macam ni kita pegang kanan pegang kiri. Ini Sahih Bukhari. Dah pegang dah kan? Nak letak di mana? Tidak ada riwayat yang jelas. Kerana itu perkara itu menjadi aa, perbahasan pertikaian. Imam Mazhab, Imam Mazhab yang empat dan ulama lain mereka ada, ada tujuh sebab kenapa mereka khilaf. Salah satunya ialah kerana bila riwayat tu datang, mereka tidak tenang dengan riwayat tu. Dan dia duk cari kekuatan riwayat dia tak jumpa. Kalau Imam Malik jumpa, Abu Hanifah tak jumpa. Selagi dia tak jumpa, dia tak akan ambil. Kenapa dia tak ambil? Dia takut dengan hadis siapa bohong pada aku dengan sengaja ada tempat duduk dalam neraka. Jadi sesuatu itu apabila sabit baru kita boleh idhafah pada Nabi sandak. Tak sabit dia tak boleh sandak. Kalau Imam Abu Hanifah dia puas hati. Dia puas hati, maka dia kata benar ni sabit. Datang pada Imam Syafi'i, dia tak puas hati. Dia kata Abu Hanifah ni kita kata tashil. Dia bermudah-mudah meletakkan riwayat. Dia apa? Apa kita kata? dia nak meluluskan riwayat itu mudah sangat dia letak syarat imam ha, dia ha, imam syafi'i kata tak boleh ni kaedah ni kita tak boleh semudah itu maka dia ketatkan syarat penerimaan maka dia tolak riwayat Abu Hanifah tak masuk kat ke dia kesemuanya mereka cakut pada hadis siapa yang bohong pada aku dengan sengaja ada tempat duduk dalam dalam neraka lah tempat duduk dalam neraka takut Maka kaedah dia Islam start dengan menolak. Apa pun orang cakap pasal Nabi kita kena tolak. Sehingga sabit riwayat itu. Kaedah ni kita ambil di mana? Kaedah ni kita ambil daripada kalimah la ilaha illallah. Tidak ada Tuhan. Tolak dulu Tuhan. Tak ada siapa pun bukan Tuhan. Sehinggalah dibawa dalil tentang Tuhan baru dapat diterima. Maka daripada kalimah Islam itu tercipta semua kaedah-kaedah dalam dalam Islam. Orang bawa sebegitu banyak punya riwayat. Start dengan tolak. Nabi punya punya pedang berat sampai 600, 600, 900 kilo. Alhamdulillah. Tak apalah. Tak apalah. Menara Fir'aun sampai berapa? 15 kilo. Lepas tu kucing Nabi nama apa? Apa kucing Nabi nama apa? Muazza. Saya pun tak tahu. kucing Nabi nama kucing Nabi pula keluar. Nabi nak keluar. Kucing tidur atas serban Nabi gunting. Nak buat gunting ni kena pakai kelang tau. Sebab saya pernah kerja di Eskolak. Kan buat barang hospital kan. Saya press gunting tu saya yang press. Boom. Bum. Saya tak tahulah di Mekah tak mana ada kilang kilang besi. Bum. Ha, Dulu lah pasal Nabi gunting. Kalau kata Nabi koyak lah, lah pasal Nabi gunting tinggal kain serban dia. Bila dia gunting kain serban dia, dia lilik ke mana? Dia pergi gunting. Jadi <laughs> apa tu? Okey, semua orang cerita apa pasal Nabi, kita start dengan tolak. Tak, tak, tak. Tolak. Sehinggalah riwayat itu sabit. Bukan kita kata awak kalau inama amruhu iza arada syai'an lingkuplah agama. Maka start dengan orang cerita pasal Tuhan betul tak dulu. Ini sifat Tuhan, ini sifat Tuhan. Tak kita kata kita tak mau tahu. Aku tak terima sehinggalah dia bawa dalil. Dia bawa bukti. Sifat ni Tuhan yang kata dalam ayat dia. terima. Sifat ni Nabi yang sebut dalam dua ayat. Baru kita terima. Tengok. Ha? Eh? Saya bagi sedikit ujian boleh tak? Ini saya sebut balik ujian ni. Yang saya sebut dalam khutbah raya baru ni. Ha, saya nak tengok siapa lena, siapa tak lena. Yang main khutbah raya, satu. Oh, ni, ah, tak ada lah. Okay, okay. Ah, benar, saya tak tanya lah. Saya tak tanya Faklong saya tak tanya Aminah kelupa awal saya tak tanya Datuk pun saya tak boleh tanya Dalam khutbah raya Kalau ingat Saya ada kata apakah makna iman Daripada sudut bahasa dan istilah Yang disebut oleh imam Ibn Manzur Dalam buku dia Lisanul Arab Iman menurut bahasa Ada ingat? Ah, hari ni hari apa? Selasa Isnin. Oh, baru ayat hal. Oh, dua hari. Alah, makasih. Itulah saya silap. Oh. Ah. Saya tak abang malam raya kena cetak. No? Saya silap, Amang. <laughs> saya silap. <laughs> ha? Membenarkan. Macam mana abang Wah tak main. <laughs> oh, tengok lain. Okay. Membenarkan nama dia tasdiq. Ha, ah, bila? <laughs> Jadi iman menurut bahasa bermakna atas At diaku membenarkan. Menurut istilah iman itu ialah membenarkan apa yang datang kepada Rasulnya. Iman di sudut bahasa membenarkan tetapi yang kita nak benar tu apa dia semua yang mai melalui jalan yang benar daripada nabi saja yang tu kita benar baru jadi iman jadi apa saja orang bercakap kita kata ya ya yang tu baru iman sudut bahasa tetapi bila dia bercakap pasal agama pasal nabi kita nak terima dia nak benarkan dia dia kena syarat tali temali tu ada dengan nabi ini agama, ini sifat Tuhan begini, nama Tuhan begini. Tapi dia sebut begitu, dia tak bawa sandaran tu daripada Nabi. Maka kita tak boleh benar. Kalau kita benar, iman kita jadi sia-sia. Sebab dia tak datang daripada jalan Nabi. Membenarkan apa yang datang, apa yang dibawa oleh Nabi kepada kita. Baru jadi iman yang sah di sisi syarak. Jadi apa saja agama orang cakap kita benar kita benar maka tak jadi iman. Dia mesti sandaran dia kepada nabi. Benar tu mai ikut nabi ke tak? Dan kalau mai ikut nabi, ah yang ni salah satu benda kena jaga. Apa dia? Jangan membenarkan penipuan pada nabi. Penipuan tak boleh benarkan. Bohong. Riwayat dhaif ni riwayat apa? Riwayat yang belum dapat dijazamkan. Dipastikan daripada nabi secara 100%. Jadi tak boleh benarkan. Dalam duk tak benar tu dia boleh jatuh ke bawah. Ini saya lihat seorang yang bercakap, dia kata riwayat yang daif, asalnya dia sahih. Tetapi dia tak cukup syarat, lepas tu dia jatuh daif. Saya fikir, saya nak cakap lebih-lebih pun, saya takut memang zaman orang marahlah lah ni. <laughs> Jadi saya nak fikir, saya kata bahasa lembutlah pergi cek baliklah mustalah hadis sebab kaedah tu tak ada mana ada riwayat yang tel, riwayat nak sampai ke sahih tiba-tiba dia down balik dia nak pergi ke sahih tu dia kena lului asalnya riwayat ni semua sahih tak dia bukan begitu dia asalnya tolak ha asal dia tolak pasal tu ini Muqaddimah Sahih Muslim. Muqaddimah Sahih Muslim. Ini perkataan Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ni dia dengan Nabi macam mana? Dia satu zaman ke? Dia di jumpa Nabi. Dia jumpa Nabi kan? Okey. Bila Nabi wafat, Abdullah bin Abbas hidup zaman dia berjumpa orang tak jumpa Nabi eh, ya? tapi jumpa mereka Orang tu bawa riwayat pasal Nabi pada dia. Sedangkan dia duduk zaman Nabi. Dia dengar sesuatu orang bercakap, wahai saya fikir Abdullah bin Abbas boleh tapih terus. Eh? Dia boleh kata dak terus. Eh? Tetapi dia telah memperkenalkan satu kaedah yang besar dalam dunia hadis. Perkataan dia tetapi telah mencipta kaedah besar. Apa dia kata? Dia kata, Samulana rijalakum. Samulana rijalakum samu rijalakum kau sebut siapa nama orang yang bawa riwayat ini dia nak tahu sebab antara dia dengan nabi dia tak ada benda yang dia nak skip direct tu eh so hang sebut aku mesti tahu nama sahabat ni dia tu tak berjaya sebut maka dia tolak sedangkan itu sahabat sebutkan nama perawi ini selagi tak boleh bawa maka dia kekal dengan hukum apa dia Tula. Tula. Pedang Nabi 900. Pak cik 900 ke tu. Ui, dua kali ganda pola bear. Oh. Saya biasa jumpa pola bear. Faham? Dua dengar negeri sejuk ni. Eh. Pak cik tak biasa <laughs> pergi yang payah tekak dia. Pola bear dia tak sama dia tak sama dengan brown bear. Brown Berombai kecil. Pola bear ni hak yang jantan tu dia paling besar ditimbang 800 kilo. Berang, kalau yang betina, dia setengah daripada yang jantan. Dia ber, ah, dia lagu kita aja. Dia ada 50, 60, 70 tapi pola bear. Mana-mana bear tak boleh hidup negeri terlampau sejuk tu. Dia boleh selam dalam air yang memang kawasan salji. Saya selam dengan dia berapa kali itu, Pakcik? Nampak cara cerita memang. Bukan pakai model apa pun cerita. Kita start dengan tolak. Tolak. Menara Fir'aun 15 kilo. Tolak. Tolak. Sehinggalah bukti di dibawa. Baru kita terima. Jadi yang bertali temali dengan kita belajar ni apa dah tadi ikhwan iaitu kita duduk depan Tuhan kita sembahyang so pekah batalkan sembahyang bila kita apa kita bergerak, kita gerakkan al Quran itu banyak so masih ada apa masih ada perbahasan pekah ada mazhab menyatakan gerak rukun besar tiga kali berturut-turut baru batal. Dan ada mazhab tidak menggunakan kaedah ini. Mazhab Syafi'i ada kaedah ni. Mazhab Abu Hanifah tidak ada kaedah ni. So dia masih tertakluk kepada khilaf. Maka kita ada lagi satu kaedah yang para ulama ajar kita iaitu khuruj min al khilaf awla. Bila ada benda khilaf elok kita keluar. Kita buat yang mana ada dalam riwayat yang sahih. Itu jelas lebih lebih jelas. Tak payah kita terlibat. Kalau kita nak semayang sunat di rumah, kita nak buka masalah, siapa pun tak tengok kita, kita tak ada khilaf. Tapi kalau kita semayang sunat, kita depan orang ramai, jemaah yang besar, maka dia akan jadi khilaf. So, orang belajar ni tak sama. Bagi orang yang kata tak apa, tak ada apalah. Bagi orang yang kata tak boleh, dia tahu imam tu. Sekali lagi makin dekat pertama, duduk dengar dia apa. Nah, dia pusing. Perak kata bunyi dia pusing masa Ui. Akan jadi masalah pada dia Maka keluar daripada khilaf Untuk semayang fardu Kita tak usah terlibat dengan benda lagu tu Kita bacalah apa yang kita Kita apa yang Boleh cik? Ada kemuskilan kah? Alhamdulillah Boleh tak? Ya? Pak Ustaz Azmi Boleh eh? Alhamdulillah Inilah bab yang disebut oleh Imam An Nawawi rahimahullah taala. Jadi pada bab ini kita jumpa uh, kita jumpa dua jenis kiraat. Maknanya dua jenis kiraah, dua jenis pembacaan. Satu bacaan Quran, melihat Quran. Lagi satu membaca ini yang tajuk yang kita baca ni ini, ini di luar solat, bukan dalam solat di luar solat. Artinya bagi seorang penghafaz Quran masih juga dituntut kepada dia dalam sehari itu dia baca Quran bagi ada bahagian dia baca Quran tengok tengok Quran dan bahagian yang dihafal itu dia akan ikut dia punya wirid dia macam biasa tapi bahagian yang dia baca tengok Quran itu Nawawi seolah-olah menekankan jangan bagi cadak ataupun dalam solat mazhab yang lebih kuat adalah mazhab membaca yang dihapai. Itulah yang paling yang paling kuat sekali. Lepas tu Al-Imam Nawawi bawa kepada kita pula tajuk ni kiraat bersama kelompok. Iaitu tentang faslun fi istihbabi qiraatil jamaah qiraatil jamaati mujtami'ina. wal fadlul wal fadlul qari'ina minal jamaa minal jamaati وَالسَّامِعِينَ وَبَيَانٌ فَضِيلَةِ مَنْ جَمَعَهُمْ عَلَيْهَا وَحَرْضِهِمْ وَنَدْبِهِمْ إِلَيْهَا Dia nak cerita pada kita Iaitu tentang baca Quran secara beramai-ramai Kita baca Quran beramai-ramai Ini untuk apa? Ini untuk kelas orang belajar Quran Ini saya uh, katakan awal kita buk, buk, buat kelas Quran, kita nak baca serentak, ramai-ramai. Ataupun kita kata sepuluh orang sana, sepuluh orang sana, tapi kita dalam tempat yang sama. Tapi dia ni baca suara naik, dia ni baca suara naik. Atau kita kata awak lima, lima orang satu grup, ha, baca sekali, saya nak dengar. Nawawi kata, ada hadis menceritakan boleh dan ada pahala untuk mereka. Dia tak salah sebab mereka di dalam majlis pembelajaran kata kata Abdullah bin Abbas aku duduk di rumah aku dengar daripada rumah aku aku, aku duduk di rumah aku nak keluar pergi sembahyang aku dengar suara nabi di masjid nabi duk kata subhanallah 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 alhamdulillah alhamdulillah kuat kuat ini nabi baca zikir lepas sembahyang ni imam kita imam nawawi dan imam mazhab syafi'i Imam Syafi'i ambil hadis ni buh dalam al-um. Imam Nawawi bubuh dalam majmu'. Iaitu dia buka bab bolehnya imam mengajak makmum lepas daripada salat dengan satu azkar zikir yang makmum tak tahu lagi dengan suara yang tinggi. Besok bila makmum dah tahu maka kembalilah pada bacaan asal. Hadis itu menjadi dalil. Bermakna boleh baca beramai-ramai dengan suara yang tinggi dalam kelas pembelajaran. Artinya, luang daripada kelas itu, dia tak masuk dah. Dia balik baca normal. Saya baca tak boleh ganggu orang. Orang baca tak boleh ganggu. Saya. Dalam kelas, dia tak panggil gangguan sebab ada guru nak monitor. Kan guru ni dia istimewa. Kalau ingat lagi guru kampung, dia ni baca, semua baca Tapi dia boleh bagi tahu Dia ni salah Dia ni tak salah Dia telinga dia tu ha, Dah ha, Jadi Nawi nak ambil Dalam kelas pelajaran kita Boleh baca Quran beramai-ramai Itu tak masuk hukum Hang kacau aku Aku kacau hang Tak masuk Dan tak masuk pun dalam hukum bid'ah Kerana ada sandaran dia Maka luang daripada itu Kita nak mencipta majlis baca Quran Untuk majlis tertentu Ramai-ramai yang tidak ada petunjuk maka had, had, uh, riwayat ni tak boleh dibawa hujah ke ke situ ini tajuk yang kita akan tengok bukan malam ni lah minggu depan lah ha, saya punya masa dah habis lah ha, ustaz kita pun dah main lah saya kena jaga masa ustaz kan? <laughs> saya, tak mau curi masa ustaz ya Ya. Yang mana afdal? Ustaz Allah uh, Wallahu ta'ala a'lam Allah ta'ala maha mengetahui Ustaz Samsul kata Baca Quran handphone Kita tengok Quran tu dalam handphone Dengan retah ni Yang mana lebih Lebih afdal Allah yang maha mengetahui Kalau tanya saya Saya kata tak ada beza ha, Sama Afdal tak afdal Dia bergantung kepada mata orang Mata kita yang tengok silau cahaya himpun ni kalau jadi kembang maka tak afdal lah afdal kita tengok atas tu lah pasal dia tak ada gangguan pada mata orang muda dia tengok situ dia boleh baca dengan elok maka afdal lah kepada dia kita tak boleh kata ni apa hang kena pegang yang kertas tu jauh lebih afdal ah, tidak tidak janji yang kita baca tu confirm kita istihar dia Quran 30 juzuk hang baca tak ada apa-apa. Ha, boleh saya sense. Alhamdulillah. Ini tu kira macam musah. Ah jadi musah. 30 juzuk kekal dalam tu. Dia macam pelajaran masa tu. Iya. Quran buat daripada berapa kali? Hmm. Apa pokok baju dia macam tak. Hmm. Hmm. Boleh. Hmm. Ah pelajaran masa. Ah ha, kita terima. Terima kata dia sebahagian daripada masalah Bukan satu-satu masyarakat sebahagian daripada masyarakat dapat diterima lah. Ha, ada orang kata tak boleh pasal bapa sudah dalam handphone tu ada serba mak nenek. Pasal hang bercampur sekali. Ha, nanti hang mau nak masuk ke tandas macam mana? Ha, ini pun peredaran masa juga lah memang. Pasal. Selagi kita tak buka, maka dia kekal dengan hukum tutup. Ha, benda tertutup, hang nak pergi buka buat apa, apa? Tak Tak payah buka. Bawa pi lagu tu tak, nampak pun. Quran tak nampak pun. Macam dalam pekah lama dia kata apa? Kalau kita ada retas yang tertulis ayat Quran atau cincin Quran, kita nak masuk tandas, dia suruh kita ambil bawa, -bawa lidah. Cincin apakah bawa, bawa lidah tutup, tutup mulut. Selagi kita tak buka mulut, maka dia dihukum ada di dalam. Maka tak dosa kita masuk tandas pun. Ha, kalau yang tu dikira boleh, yang dah lain pun sama. Selagi kita tak buka, dia benda di dalam. Tak masuk bila tandas ke parlimen ke kan masuk. pula. Tak ada apa-apa. Baik, memang saya ambil sikit kesempatan di sini. Uh, saya nak uh, betulkan sedikit. Saya ambil kesempatan memang. Dengan <laughs> izin memang. Saya nak perbetulkan sikit. Baru ni dalam kelas saya, kelas kita... eh? I think Friday. Khamis. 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 Di sini. Khamis yang saya kelas seorang. Bukan, kita tak baca kitab. Saya rasa Jumaat. Eh ha, bukan. Malam raya. Malam raya. Sabtu tazkirah. Ah ha, malam raya Sabtu. Baik. Kelas tu jadi sikit kontroversi. Saya nak betulkan sikit. Begini, tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa pasal dia kawan-kawan kan. Saya betul kan. Saya betul kembali. balik. Cerita macam cerita bangka. Tak beritahu apa. Saya betul kan balik. Uh, tak ada kita orang Islam ni kawan. Kalau tergigit. Kita tergigit macam orang tua-tua tak ada gigi. Gigit. <laughs> gigit tak ada gigi ni maksudnya gigit pakai? Gusi. Pakai gusi. Tak nak lah sakit tak ramah mana pun. Begini. Cerita dia macam ni. Saya kronologi sikit Datuk. Pasal Datuk sejak tak ada Kuala Lumpur, Penang ni macam-macam jadi Datuk. <tuk> <tuk> Maknanya Datuk kena main tukang sini balik Datuk. Banyak kes di sini Datuk. Semua mahkamah Syed Syed punya kes. Banyak kes. Kita tak ada hakim ke sini lah. Kan. Saya <tuk> <tuk> kata, -kata macam ni, saya ada komen. Saya ada komen satu tempat daripada Semayang Raya tujuh ha? setengah. Ha? Saya, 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 saya ingat saya, saya tak sebut nama tempat. Ha? saya ada komen tempat semayang raya saya kata apa punya perak <laughs> saya kata apa punya perak dia pun nak korban tujuh ekor lembu semayang raya pukul tujuh setengah saya kata ada tempat dia pun korban pagi raya tu dia pun korban enam puluh ekor kambing sepuluh ekor lebih kurang dan sepuluh ekor apa itu lembu jadi campur berapa? tujuh puluh. Dia semai raya lapan setengah. Depa pun semai lapan setengah. Maknanya nak buat jumlah tu lagi besar daripada tujuh ekor boleh semai raya tujuh setengah. Yang ni depa nak korban tujuh ekor di semai tujuh setengah. Saya kata apa punya perak bagi malu orang <laughs> Jadi perkataan saya itu telah menyinggung perkataan apa, uh, uh, hati kawan-kawan. Jadi saya ambil kesempatan di sini, saya minta maaf banyak-banyak, saya tarik balik perkataan itu saya kata ni tu jadi satu kesalahan kepada kawan-kawan yang saksikan ini saya dengan ini menarik balik perkataan itu saya minta maaf tapi bila saya minta maaf saya tak boleh sebut juga tempat saya takut orang tahu sebab masa saya kata saya tak sebut tempat sebenarnya saya kata tu ikhwan saya guna bahasa pinai apalah punya Perak macam saya duk bercakap dengan kawan-kawanlah macam kadang-kadang pak cik Nazri buat satu benda, kadang-kadang kita ungkit balik benda tu. Kan? Katalah pak cik kata pak cik tak makan daging kah, tiba-tiba pak cik makan daging. Kita nanti duk Dajar. Akhirnya Ah dia jaja benda tu. Pak cik kata masak apa? Daging. saja nak bagi sikit hati bukan apa-apa. Jadi wah, benda itu rupanya telah menjadi apa eh, luka hati. Maka saya menyusun 10 jari bersempena dengan raya puasa ni. Ah, raya haji ni saya minta maaf <guluh> dengan raya haji ni kepada kawan-kawan yang terasa itu saya minta maaf. Saya tarik balik perkataan itu, maka saya kata saya tak patut cakap lagu tu. Ha, saya minta maaf balik. Semoga kesalahan saya dapat di dapat dimaafkan. ha, itu sajalah. Saya minta maaf. Ya, ah ha, pak cik tanya. Wallahu ta'ala alam, Allah ta'ala maha mengetahui uh, Apakah yang paling, waktu yang paling afdal waktu apa? Waktu kita semai raya ni dalam waktu duha Jangan bagi masuk tengah hari Sebab bila habis waktu duha, habislah waktu semai Kalau kita semai juga, dia jadi qadar Baik Nabi, kerana Nabi pergi semayang di Padang uh, dia saya fikir uh, dalam kitab lama dia guna perkataan 300 hasta daripada masjid nabawi nabi keluar tu 300 hasta daripada masjid nabawi nabi sembahyang di situ jadi nabi sembahyang di tempat nabi sembahyang itulah nabi akan menjalankan ibadat ibadat korban habis sembahyang subuh nabi pergi ada di kalangan ahli pukaha kita, mereka mencari waktu. Lepas subuh dengan Nabi keluar tu berapa lama? Berapa lama? Ada yang menganggarkan dalam waktu kita ni lebih kurang dalam pukul 8 pagi. Ataupun kalau nak awal, awal sikit 7.45. Ha, macam tu. Itu time Nabi ambil semayang. Namun pukaha kita kata, selagi ada waktu duha, selagi tu kita boleh dan kita buat semayang ini pada waktu yang kita tak bagi sempit orang main semayang. Sempit. Oh, masa orang nak bergerak tu, kita bagi tak sempit. So, orang ada masa nak bangkit, nak balik saat, lepas subuh nak balik saat, nak main balik. So, kita bagi. Boleh lah. Kita orang Melayu lain sikit pada orang Arab. Orang Arab ni, dia nak semelai unta ke, dia nak semelai lembu ke. Dia bukanlah satu benda yang terkejut dekat dia. Benda biasa dekat dia. Orang Melayu dia nak sembelih benda tu dia nak kena bertarung. Saya tengok yang terbaru kawan tu hantar unta tu peringkit dia. <tuk> <tuk> unta apa lembu, lembu tu marah betul dekat dia. Dia kena teruk. Lembu tu hambak dia sampai ke tu bukit turun balik. Itulah Arab tak ada dalam metaphor tu. Yang duk jadi lagu ni tu di mana? India, Pakistan, Malaysia. Pasal geng-geng tu main ke Malaysia. <laughs> Kita kalau ingat zaman saya dulu memang orang tua-tua dia boleh pergi pegang kepala lembu lembu rebah. Dia tengok aja lembu tu, lembu tu tunduk eh, dia boleh buat kerja. Kita dah tak ada. Kita bila Pakistan masuk tambah Bangla masuk, lembu memang hambat depa betul. <laughs> depa saja bagi lembu marah. Orang Melayu dulu berkadar orang Melayu tak pernah kena kena tendang dengan lembu. Tak pernah. Dia ada peraturan Tambah Arab Unta punya tinggi lagu tu pun Arab yang semelih Seingat saya, saya Saya tengok tempat mereka Arab semelih Unta begitu punya tinggi Tak ada satu Arab Kena gigit dengan Unta Tapi bila Pakistan semelih Unta tokak kepala Unta buka mula Dia kepala kawan tu Dia lempak Pasal apa? Dia suka Ha, ajuk dengan unta tu. Dia suka tunjuk pisau. Jadi unta naik. Ha, Arab tak buat kerja lah tu. Arab diikat. Kaki dia bagi rebah. Dia cucuk. Dia cucuk tu. Nahar. Kang dada dia. Ha, pasal tu salah satu letak tangan atas dada kan. Kenapa letak tangan atas dada? Pasal nahar lah. Fasalli lirabbika wanhar. Dan sembahyang dan nahar. Nahar letak tangan atas dada. Pasal tu unta disembelih di dada kerana Quran kata nahar. Maka bila kita sembahyang pun tangan letak atas dada lah. Pasal Quran kata fasalli li rabbika wanhar. Maka unta juga disembelih di, di dia punya ni bukanlah di bawah tu kan di dada. Ha, nah, jadi waktu yang paling afdal baca waktu tu dan orang Melayu dia lain sikit. Kita kena bagi masa kat dia dia nak ambil napas, dia nak baca, dia nak embuih, dia nak ambil ingui, buah tepi pisau, dia kata daging lembut masa sembelih tu dia tak dia kena angkat nafas tak boleh buang nafas nanti daging keras. Jadi orang oh, Melayu ni dia dia ada macam-macam. Ah -macam. ha, dia ada petua. Saya nak kena jagalah, saya kena minta maaf pula. Saya nak kena jaga ni. Saya saya nak kena jaga banyak benda ni. Jadi padahlah dengan muka saya. Ustaz, dah kata kelakar dah kata kelakar <laughs> jadi waktu yang paling afdal kita sembahyang adalah dalam waktu dua sembilan lapan lapan suku lapan setengah adalah waktu yang paling cantik. dulu saya ingat lagi zaman kalau sahabat masih ingat Ustaz Majid Ustaz Majid USM dulu dia selalu ada program dekat Masjid Sungai Gelugor Ustaz Majid dia kalau sembahyang raya 8.45 ke 9 sebab dia kata itu time yang cantik sembang duha 8.45 9 di 8.45 9 dia tiba di masjid Sungai Gelugong dulu Ustaz Majid lah ni meninggal dah depan semua ha itu waktu yang Adik Menterilah Saya tak tahu lah adik dia Menteri ha apa ha, cepat-cepat betul, -betul, betul, -betul. adik dia Menteri teh Ustaz Majid dulu terkenal zaman Ustaz Yusuf Ismail, Ustaz Majid, Ustaz Muktar bila Ustaz Muqtad di Kura Rud Terkenal lah Sama dia semua Boleh ya? Eh? Alhamdulillah so, InsyaAllah semoga Allah berkati kita Minta maaf Ustaz Azmi Saya ambil masa sikit Subhanakallahumma wabihamdika Syedu'ala ilaha ila anta astaghfiruka wa atubu ilai. Wassalallahu ala nabi Muhammad Walhamdulillahi rabbil alamin Boleh man?